Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Welcome back to my channel Azlan MOD YAN. Sedikit sama duit dah. Banyak sama kita lapar, kita kongsi rezeki tu barulah barakah. So apa khabar rakan-rakan daripada Sabah sampai ke Merauke, daripada seluruh kepulauan Indonesia, tak kira di mana saja ada berada. Rakan-rakan daripada Semenanjung Malaysia, daripada utara sampai ke selatan, sebab tu dah Sabah, Sarawak, Minang, salam Singapura. Semua mengharapkan you all sejahtera dirahmati Allah dan dapat melakukan aktiviti harian seperti biasa. Tak sempat jangan bertangguh, jangan berlengah, jumpa lah pakar perubatan kadar mencegah tu lebih baik daripada mengubati ya. Hari ini sekali lagi nak masak pucuk beranti lemak kuning bercampur dengan ikan belukang dah goreng. Ikan dah get ready, sayur dah di siang, bahannya nyamuk pula lah nyamuk. Bawang putih satu, bawang merah sebelah je besar, kemudian bawang putih. Cili ada sikit segini je cili. Cukuplah cili dengan kunyit dan sedikit halia. Benda ni semua tumbuk. Lepas ni dah pergi mancing kejap lah. Lepas Isyak nak pergi mancing eh. Kita bawang-bawang tadi kita tumbuk. Kendangkan bawang sikit. Itu bawang ni kot. Tumbuk. Kita nak masak. Ingat nak masak batang keladi. Tapi lambat lah. Ajak. Ni batang keladi ada. Dah siap dah batang keladi. Ingat nak masak air tak jadi. Coba nak habiskan dulu meranti. Nanti meranti ni cepat rosak. So mak rasa mak nak tahu sedikit udang kering. Sekejap nanti mak nak udang kering eh. Ni kita masukkan. Kali ni mak rasa mak nak tumis sedikit lah. Ni kita tumbuk sampai lah. Jadi terpelanting sampai selesai. Okay, sekarang ni kita boleh menumis. Mak gunakan minyak goreng ikan tadi eh. Sikit dia minyak. Okay. Nanti kita pakai tangan. Air lesung wajib. Air lesung tu wajib diambil ya. Okey. Sekejap. Aduk merata. Aduk merata. Kita masak ranti, masak lemak, bertumis. Kita tahu ikan belukang. Masak apa yang ada ya. Bawang sedikit pun dah memadai. Jadi sedap dimakan ya. Okay, mak terus tuangkan mak punya santan. Santan sikit cukup lah untuk sekali masak ni. Ni pun santan balance semalam ya. Lepas tu mak ambil lah ni. Kalau ni kena kodak-kodak sayang. Kesan daripada kotak-kotak ni kita kena kodak-kodak macam. Buat sikit lagi. Mak ni lagi mancing. Tak sabar nak mancing. Dah lama mak tak pergi mancing. Kali ni biasa tak kerja. Okey. Kita aduk. Masukkan air dan lesung tadi. Nampak? Siapkan. Lepas tu kita akan masukkan kita punya cukup rasa Maggi. Masako dah tak ada, habis. Okey dah. Kita gunakan cukup Maggi sampai dia mendidih ya. Kita akan masukkan kita punya meranti. Cantik warna dia. Biar dia mendidih sekejap. Sediakan. Tak ada asam keping. Habis. Mak rasa mak tak payah perah lah. Sebab sayur tu dah pahit. Sayur meranti tu kan kena air asam jawa. Lagi pula. Okey, kita jumpa selepas ini. Okey, dah nak mula mendidih tu kan. Nak mendidih. Kita terus masukkan kita punya pucuk meranti ni. Masukkan semua. Nanti dia mengecut kan. Masukkan semua pucuk meranti ni. Lepas tu kita kodak ni aduk merata. Nanti boleh masukkan ikan yang kita dah goreng tadi ke dalam meranti tadi ni. Pucuk meranti ada tengah tempat macam kita kan dekat sini. Susah maman. Pucuk maman susah nak jumpa. Pokok kelor susah nak jumpa. Kalau kat Pahang di Sembilan banyak pokok maman. Ada rendang maman. Sini tak ada. Sini yang melambat meranti. So makanlah meranti ni. Masak kuning nampak. Kalau nak lawaikan kering terpulang lah. Nanti biar dia sekejap nanti mau masukkan. Nak masukkan sekarang boleh. Cara dia macam mudah, senang saja, simple. Kau masukkan isi ikannya. Ikan yang kita goreng tadi ni, ikan belukang tadi mau masukkan. Biar sebab kita gua sama masukkan ikan belukang. Oh, panas teruk tangan. Seko je ikan belukang ni. Benar dan tak memang. Masukkan ikan belukang. Masukkan kepala dia. Masukkan kepala dia. Sayang, ambil minyak dia sikit. Ni biar dia sampai dia mendidih. Maka berakhirlah, siap. Paling senang dik masak ni. Paling senang. Otak kena bergerak, kena pandai, kena bijak apa yang kau nak olah. Nak kalau nak takut sesuatu barang pun kena fikir dulu. Kadang-kadang kita jadi-jadi masak-masak ada juga tak jadi. Nak orang buat kek. Dugaan buat kek ni tak semua kek yang kita buat tu menjadi.
Ini biarkan sekejap. Oke, jangan ke mana-mana. Siap. Sudah siap mak dah. Dah icik-icik eh. Kita tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Memang sedap. Meranti, merangkap dua dalam satu. Dua dalam satu. Kita tengok dah siap eh. Ini dia pucuk meranti masak lemak kuning bersama dengan ikan goreng belukang. Tadi mak belum nak makan lagi. Bayang-bayang lah gelap, bayang-bayang. Ku kejar bayang-bayang. Inilah hasil mak nak pergi mancing depan ni. Nak cari ikan di lembat. Okey, nampak itu saja konten mak. Jumpa anda di puncak kejayaan. Kurangkan kontroversi, tekan kepatasi yang sendiri. Yang paling penting berdiri di atas kaki sendiri. Doa selalu, insyaAllah bahagia akan terus mengiringi. Okey, like, share dan komen. Cepat masuk. Siapa yang masuk, mak akan singgah ke channel you all. Walau macam mana lambat laun macam mana, mak akan duduk nanti. Ya, mak akan singgah ke channel you all. Okey, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nampak? Nampak? Nampak isi ikan. Bye.